بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث yang ke-83 berkenaan tentang elokkan pergaulan laki isteri. إذا جامع أحدكم امرأته فلا يتنحى حتى تقضي حاجتها كما يحب يفدي حاجته. رواه ابن عدي عن طلق. Apabila jimat seseorang kamu akan isterinya, janganlah disanggapkan, yakni angkat sehingga selesai hajat isterinya. Ialah sebagaimana suka ia melesaikan hajatnya. Maksudnya elokkan pergaulan laki isteri. Hadis ni jangan kita panjang hadis ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.